Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Syakinah binti Muhammad Azhar, nombor metrik 261197. Pada hari ini saya akan membentangkan kajian saya yang bertajuk Kesan Pandemik COVID-19 terhadap Radio Foodpanda di Alustar Kedah. Umum mengetahui bahawa pada penghujung bulan Disember 2019, dunia telah dikejutkan dengan penularan wabak COVID-19 ini di seluruh negara. Justeru itu, kerajaan Malaysia telah mengambil langkah dengan mengisytiharkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP di negara kita bermula pada 18 Mac 2020. Jadi, kesan COVID-19 ini telah memberi impak dari segi sosial, ekonomi dan politik di negara kita. Dari aspek ekonomi, terdapat banyak sektor yang terjejas, antaranya ialah sektor penerbangan, pekerjaan, pelancongan dan pertanian. Terdapat juga banyak pekerja-pekerja yang terpaksa diberhentikan kerja mereka oleh majikan untuk mengurangkan kos dan untuk mengurangkan kerugian yang terpaksa mereka tanggung sepanjang PKP dilaksanakan. Dari segi sosial pula, platform-platform seperti Cisco Webex, aplikasi Zoom, Google Meet dan Google Meet telah meningkat penggunaannya oleh para guru dan pelajar-pelajar universiti untuk meneruskan pembelajaran secara atas talian. Hal ini secara tidak langsung dapat meningkatkan kemahiran mengajar para guru atas talian dan juga untuk meningkatkan pengetahuan dalam teknologi. Dari aspek politik, aktiviti-aktiviti pilihan raya di Sabah juga turut menyumbang kepada gelombang ketiga pandemik COVID-19 di negeri tersebut. Seterusnya adalah latar belakang kajian. Kajian ini memfokuskan kepada dua aspek iaitu ekonomi dan sosial. Dari aspek ekonomi, perkhidmatan e-hailing adalah merupakan salah satu contoh teknologi yang banyak digunakan dalam kehidupan seharian kita. Foodpanda adalah merupakan salah satu contoh daripada di bawah perkhidmatan e-hailing ini. Jadi, apakah Foodpanda? Foodpanda ini adalah salah satu perkhidmatan penghantaran makanan secara atas talian dengan menggunakan aplikasi Foodpanda. Rider Foodpanda akan menghantar makanan yang telah dipesan oleh pelanggan menerusi aplikasinya ke rumah pelanggan dalam tempoh masa yang singkat tanpa memerlukan pelanggan tersebut untuk keluar daripada rumah. Dari aspek ekonomi, pertumbuhan e-hailing ini telah memberi rangsangan kepada mereka yang telah kehilangan kerja kesan daripada impak COVID-19 ini. Dari aspek sosial pula, peningkatan kadar kemalangan yang melibatkan Rider Foodpanda ini telah meningkat. Ekoran daripada peningkatan permintaan pekerjaan dalam sektor e-hailing ini. Penyataan masalah dalam kajian ini ialah terdapat ramai individu yang kehilangan kerja sanggup untuk bekerja demi mendapatkan pendapatan ketika pandemik COVID-19. Yang kedua, masalah pengangguran yang menyebabkan pemilihan kerja sebagai rider Foodpanda. Dan yang ketiga ialah sebahagian rider Foodpanda tidak mendapat manfaat walaupun terdapat peningkatan permintaan makanan yang tinggi daripada orang ramai ekoran daripada PKP yang telah dijalankan. Seterusnya adalah persoalan kajian. Persoalan kajian dalam kajian ini yang pertama ialah bagaimanakah pekerjaan penghantaran makanan ini membantu dalam menambah pendapatan rider Foodpanda. Yang kedua, apakah faktor yang mendorong rider Foodpanda ini memilih perkhidmatan penghantaran makanan ini sebagai pekerjaan? Dan yang ketiga ialah apakah cabaran yang terpaksa dihadapi oleh rider Foodpanda
ketika pandemik COVID-19. Objektif kajian. Objektif kajian ini adalah untuk bertujuan melihat kesan pandemik COVID-19 terhadap Rider Foodpanda di Alustar Kedah. Kepentingan kajian. Yang pertama, kepentingan kajian ini adalah untuk membuka mata orang ramai dan memberikan pendedahan kepada mereka bahawa pekerjaan Rider Foodpanda ini juga adalah merupakan salah satu alternatif lain jika mereka kehilangan kerja ketika pandemik COVID-19 ini atau sebelum ini, untuk mereka menjana pendapatan atau boleh dilakukan secara kerja sambilan dan juga sepenuh masa untuk menambah wang poket masing-masing. Tambahan pula, dengan keadaan ekonomi semasa yang tidak stabil ekoran daripada pandemik COVID-19 ini, kebanyakan individu tidak mempunyai banyak pilihan untuk memilih pekerjaan yang mereka minati atau sukai. Yang kedua, kepentingan kajian ini dijalankan adalah untuk menerangkan faktor-faktor yang mendorong individu-individu yang terlibat, iaitu Rider Foodpanda, mengapa mereka memilih pekerjaan ini untuk dilakukan secara sepenuh masa atau secara sambilan. Akhir sekali, kajian ini diharapkan dapat menggalakkan orang ramai untuk tidak memilih pekerjaan pada masa kini untuk menjamin kelangsungan hidup dengan menjana pendapatan walau dengan apa cara sekalipun. Hal ini kerana pekerjaan ini tidak memerlukan persyaratan yang banyak seperti kelayakan akademik yang tinggi. Hanya memerlukan sebuah motosikal sebagai alat pengangkutan, mempunyai lesen motosikal kelas B2, berumur 18 tahun dan ke atas, serta mempunyai iPhone 4S atau model yang lebih baru, atau telefon bimbit Android 4.2 atau yang lebih baru, seseorang itu sudah boleh menjadi Rider Foodpanda untuk mencari rezeki. Seterusnya adalah konsep kajian. Foodpanda adalah Foodpanda Group merupakan pasaran penghantaran makanan dalam talian global utamanya aktif di 39 buah negara di 5 benua. Syarikat ini memulakan restoran menjadi menonjol dalam dunia dan talian dan mudah alih serta memberikan mereka teknologi dalam talian yang berevolusi. Di Malaysia, antara lokasi yang mendapat permintaan tinggi untuk menjadi Rider Foodpanda ialah Shah Alam, Kuala Lumpur, Penang, Johor Bahru, Ipoh dan Melaka. Pengguna boleh membuat pesanan dari aplikasi di telefon bimbit masing-masing dan memilih makanan yang digemari daripada restoran yang berdekatan dengan mereka dan akan dihantar oleh penunggang penghantaran Foodpanda. Seterusnya adalah kajian lepas. Terdapat 3 kajian lepas yang dilakukan oleh penyelidik terdahulu, iaitu mengenai skim pembayaran baru Foodpanda, yang kedua faktor-faktor yang mendorong Rider Foodpanda untuk memilih perkhidmatan penghantaran makanan ini sebagai pekerjaan, dan yang ketiga adalah cabaran yang terpaksa dihadapi Rider Foodpanda dalam bidang perkhidmatan penghantaran makanan ini. Seterusnya adalah perbezaan kajian penyelidik dengan kajian lepas. Perbezaan kajian penyelidik berbanding dengan kajian lepas ialah kajian ini lebih memfokuskan kepada kesan pandemik COVID-19 terhadap bagaimanakah pekerjaan penghantaran makanan ini dapat menambah pendapatan Rider Foodpanda. Faktor yang mendorong Rider Foodpanda untuk memilih pekerjaan ini untuk dilakukan dan seterusnya cabaran yang terpaksa Rider Foodpanda lakukan ketika pandemik COVID-19 ini. Manakala kajian lepas lebih menekankan kepada skim pembayaran baru terhadap skim gaji para Rider Foodpanda. Dalam kajian ini, dua hipotesis telah dibentuk, iaitu hipotesis null dan hipotesis alternatif. Hipotesis adalah andaian awal yang dibuat oleh penyelidik yang berkaitan dengan hubungan antara punca dan masalah. Ujian perlulah dijalankan untuk mengetahui sesuatu teori atau konsep itu
boleh diterima atau ditolak. Dalam kajian ini, terdapat dua sumber data yang digunakan, iaitu data primer dan juga data sekunder. Data primer ialah data yang diperoleh daripada sumber yang pertama atau asli. Ianya juga dikenali sebagai data utama yang dijalankan oleh penyelidik untuk mendapatkan maklumat bagi mencapai objektif kajian. Dalam kajian ini, penyelidik akan menggunakan penggunaan borang soal selidik dan pemerhatian penyelidik bagi mendapatkan maklumat dan data. Seterusnya adalah data sekunder. Data sekunder adalah data yang telah diperoleh oleh penyelidik terdahulu dan diambil untuk dibuat kajian oleh orang lain untuk tujuan melengkapkan kajian yang dijalankan. Dalam kajian ini, data sekunder telah didapati daripada pelbagai sumber yang telah sedia ada, iaitu melalui akhbar, artikel, internet dan juga blog di laman web. Seterusnya adalah bentuk soal selidik. Soal selidik adalah satu set siri soalan yang dibina oleh seseorang yang berpengetahuan luas untuk diberikan kepada responden yang diambil daripada sampel populasi bagi mencapai objektif kajian yang dijalankan. Dalam kajian ini, dua bentuk soal selidik telah disediakan untuk dijawab oleh para responden bagi mendapatkan maklumat, iaitu soal selidik terbuka dan soal selidik tertutup. Dalam soal selidik ini, terdapat tiga bahagian, iaitu bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Bahagian A memfokuskan kepada demografi para responden. Bahagian B menekankan kepada faktor yang mendorong rider Foodpanda untuk memilih pekerjaan ini untuk dilakukan. Dan bahagian C pula memfokuskan kepada cabaran yang terpaksa dihadapi oleh para rider ini. Selain itu, penyelidik juga menggunakan kaedah temu bual secara bersemuka untuk memastikan responden menjawab soalan yang diajukan dengan jujur dan tidak menipu. Dalam kajian ini, kaedah analisis data yang akan digunakan adalah statistik deskriptif, iaitu maklumat dan data akan dipersembahkan dalam bentuk jadual atau rajah, iaitu carta pai atau aliran, dan dalam bentuk gambar sama ada pelan, lokasi, peta atau suasana. Seterusnya, data dan maklumat yang diperoleh juga akan dipersembahkan melalui komponen-komponen statistik seperti mean, iaitu purata, median, penengah dan juga mod kekerapan. Antara instrumen kajian yang akan digunakan dalam kajian ini ialah peralatan elektronik, perisian dan perkakasan komputer. Perisian komputer yang akan digunakan iaitu Microsoft Excel, SPSS dan juga Microsoft Excel. Seterusnya, perkakasan komputer yang digunakan adalah komputer riba dan juga pemacu jari, iaitu thumb drive. Yang ketiga adalah borang soal selidik atau perakam suara daripada telefon bimbit yang akan digunakan untuk mendapatkan maklumat daripada responden. Skop kajian menjelaskan secara terperinci mengenai sasaran kajian, kawasan kajian dan juga jangka masa kajian yang akan dilakukan. Yang pertama, sasaran kajian, iaitu daripada responden. Kajian ini melibatkan kawasan di sekitar Alustar, Kedah serta memberikan tumpuan hanya kepada rider lelaki sahaja. Hal ini kerana khidmat rider atau penghantar makanan ini lebih diketahui umum, dilakukan dan didominasi oleh kaum lelaki. Namun hal ini tidaklah menidakkan bahawa terdapat juga rider daripada kalangan wanita. Seterusnya adalah daripada sampel. Jumlah rider Foodpanda di Alustar adalah ramai. Jadi sampel kajian hanya diambil seramai 20 orang sahaja.
penyelidik menggunakan persampelan berbola salji, iaitu responden kajian diminta untuk mencadangkan responden lain yang sama yang turut sama bekerja sebagai rider FoodPanda. Seterusnya, persampelan tujuan juga digunakan yang merujuk kepada prosedur persampelan terhadap sekumpulan sasaran responden yang mempunyai ciri-ciri yang sama, ciri-ciri yang tertentu, iaitu memfokuskan kepada rider FoodPanda sahaja. Seterusnya adalah kawasan kajian. Penyelidik telah memilih Alustar Kedah sebagai lokasi untuk menjalankan kajian dan menumpukan kajian ke atas rider FoodPanda di sekitar Aman Sentral. Pemilihan kawasan kajian ini adalah disebabkan oleh lokasinya sebagai pusat membeli belah yang menjadi tumpuan orang ramai. Di samping itu, terdapat banyak restoran di dalam Aman Sentral yang membolehkan rider FoodPanda untuk mengambil pesanan yang diterima daripada pelanggan dan menghantarnya dengan segera. Selain itu, pemilihan kawasan kajian ini hanya tertumpu terhadap rider FoodPanda lelaki kerana kebanyakan perkhidmatan penghantaran makanan ini dilakukan oleh kaum lelaki. Seterusnya adalah jangka masa kajian. Kajian ini dijalankan selama sebulan bermula daripada 18 November sehingga 24 Disember 2020. Kesimpulannya, sebelum menjalankan kajian, amatlah penting bagi seseorang penyelidik itu untuk mengikut urutan atau kaedah yang telah ditetapkan bermula daripada bab 1 sehingga bab 3 untuk mengelakkan sebarang kesilapan dalam terhadap kajian yang sedang dilakukan. Sekian daripada saya. Terima kasih.